bên lại mấy đi. Anh cơ kí mít đấy nhỉ. À Phi. Phi. Habis baca apa? Bila mama seorang. Ha. Kata tak boleh bagi. Dia kata tak boleh bagi makanan kat ikan. Ha? Ya, yeah, no need fish. Don't need fish. Kau dalam. Ikan banyak ni. Ke kora? Kora banyak. Kora banyak. Dalam mana? Ini tak dalam kan? Ya, tadi dalam kan? Oi, bai. Eh. Be. No clip be tak? Mama dah mabuk dah. Mabuk ketom. Tengok apa yang tengok. Orang slow clean sana tak habis lagi. Gatai badan. Hai, badan gatai. Ada bulan dengan apa?